Ruangan komen di Facebook Istana Negara menjadi tumpuan rakyat Malaysia hari ini. Perkara ini susulan Istana Negara memuat naik beberapa keping gambar dan menyatakan bahawa Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk mesyuarat pra-kabinet di Istana Negara. Sehubungan itu, rata-rata netizen mula meninggalkan komen yang berbau keluhan tentang masalah yang dialami rakyat masa kini. Antara isu yang disuarakan warga maya di ruangan komen itu adalah berkenaan tuntutan pengeluaran wang caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP, RM10,000 secara one-off. Seorang wanita dikenali sebagai Sarinah Abdullah menyatakan bahawa kerajaan di bawah pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri dilihat tidak mempedulikan permintaan rakyat khususnya berkenaan pengeluaran RM10,000 secara one-off.